menulis surat kepada Ketua Audit Negara mencadangkan audit dibuat pertama ke atas Petronas, khususnya berkaitan akaun pengeluaran petroleum yang berkait dengan perairan Kelantan, sama ada bertindih atau tidak bertindih sejak pengeluaran pertama bermula, sama ada pembayaran itu dilakukan dengan betul dan teliti atau sebaliknya, termasuk memungkinkan kemungkinan tersalah bayar kerana tidak mengambil kira simpanan laut antara negeri-negeri. Di bawah Akta Audit Negara 1957, Ketua Audit Negara mempunyai kuasa memeriksa mana-mana agensi termasuk syarikat-syarikat yang didaftarkan di bawah Akta Syarikat 1965 seperti Petronas, kerana mana-mana syarikat yang mempunyai kepentingan kerajaan persekutuan secara majoriti atau 100%, Ketua Audit Negara boleh memeriksa. Setakat makluman saya, Ketua Audit Negara tidak pernah memeriksa akaun Petronas, ya. Dan tiba masanya akaun Petronas diperiksa oleh Ketua Audit Negara, dan dengan itu kita juga rakyat Malaysia boleh tahu Petronas ini sihat tak sihat. Saya buat medical check up sekali setahun, ya. Jadi kita buat blood test, kita buat scan, kita buat carbon test untuk kanser dan lain-lain. Jadi kalau manusia boleh kena buat pemeriksaan kesihatan setahun sekali, takkanlah Petronas dah tubuh berpuluh-puluh tahun tak diizinkan untuk diperiksa kesihatan dia. Kalau dia sihat, kita bersyukur. Kalau dia tak sihat, kita bagi dia ubat, ya. Dan related kepada royalti Kelantan ini, kita tak tahu bila lagi pengeluaran Kelantan telah bermula, berapa sebenarnya jumlah wang yang patut dibayar oleh kepada Kelantan, dan sama ada sempadan-sempadan laut antara negeri-negeri dihormati dan diteliti oleh Petronas ketika membuat pembayaran tersebut. Kemudian, Ketua Audit Negara juga dicadangkan untuk memeriksa akaun kerajaan persekutuan, khususnya Menteri Kewangan dan Kementerian Kewangan, kerana tidak memasukkan wang 5% bahagian Kelantan dan Terengganu yang telah dibayar oleh Petronas ke dalam akaun wang yang disatukan seperti kehendak Akta Tata Cara Kewangan Negara 1957, serta membelanjakan wang itu tanpa mendapat apa-apa kelulusan parlimen. Dalam Akta Tata Cara Kewangan 1957, negeri ataupun negara, bila dia terima wang walaupun 1 sen, dia kena masukkan ke dalam wang yang disatukan, kecuali akaun amanah, ya. Dan bila nak belanja, dia kena dapat kelulusan Dewan Rakyat dan Dewan Negara di peringkat persekutuan dan Dewan Undangan Negeri di peringkat kerajaan negeri. Berkenaan dengan wang 5% Kelantan dan Terengganu ini, tidak pernah dimasukkan ke dalam akaun wang yang disatukan dan dibelanjakan tanpa kelulusan parlimen, dan kita minta Ketua Audit Negara dapat memeriksa akaun berkenaan. Ketua Audit Negara juga, kita akan tulis surat kepada dia mencadangkan pemeriksaan audit ke atas wang ihsan Kerajaan Negeri Kelantan, wang ihsan Negeri Kelantan, ya, yang dipenguruskan oleh Muhammad Datuk Dr. Awang Adik, yang telah beroperasi sejak tahun 2010. Dalam keputusan Kabinet Oktober 2009, kita difahamkan Kerajaan Persekutuan ataupun Kabinet menghadkan penggunaan wang ihsan kepada projek-projek infra Kerajaan Persekutuan di negeri Kelantan. Tetapi dalam laporan akhbar, wang tersebut telah digunakan untuk berbagai-bagai perkara yang telah melanggari keputusan Kabinet Oktober 2009. Dan angka wang ihsan ini juga berbeza antara Datuk Mustafa 64 juta dan Awang Adik 41 juta. Ada perbezaan 13 juta dari segi jumlah wang ihsan yang telah diterima. Apatah lagi tentang penggunaan-penggunaannya. Dan dalam kes di Terengganu, mengikut laporan audit sebelum ini, didapati ada penyalahgunaan semasa Terengganu dibayar atas nama dana persekutuan ataupun wang ihsan pada masa yang lalu.